Dan saya akan buka soalan, selepas soalan yang saya nak ajukan mungkin kepada mana-mana panel untuk menjawab. Uh, selepas saja deklarasi rakyat itu, ni mungkin Wabira Fizika, Datuk Usam, Webilok dan Dr. Zul boleh jawab. Selepas saja deklarasi itu dis, uh, ditandatangani, uh, keluar beberapa kenyataan media oleh Mukhris uh, yang mengatakan ini bukan nak tukar kerajaan, ini bukan nak naikkan pembangkang tapi masih nak selamatkan UMNO, masih nak naikkan pemimpin UMNO. Kita kata kita nak menyerang golongan Melayu Tapi tidakkah kenyataan itu seolah-olah Mereka juga ingin menyimpan Melayu itu masih untuk mereka Mereka juga mahu letakkan limitasi Memang kita marah kepada Najib Tapi orang Melayu ingat Kita masih stay dengan UMNO Bukankah kenyataan itu boleh mengganggu sedikit Pemburuan kita terhadap 5% orang Melayu itu Mungkin mana-mana YB okay. Rafizi ke YB Lok Okey, Rafizi respon dulu Eh, mic berdua sini lah <laughs> Baik, silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kat bawah tu gila bising <laughs> um, Baik soalannya ialah um, Kenyataan Datuk Mukriz dan beberapa kenyataan lain Yang um, Ada orang katakan lah ini bukti kena Dah kena makan dengan Tun Mahathir ni Tugas kita ialah menghasut kita hasut rakyat tiap-tiap hari suruh buang UMNO Barisan Nasional tak, memang betul nak menang kerajaan tukar, memang tugas kita kena menghasut, kita hasut rakyat tiap-tiap hari uh, untuk tukar Barisan Nasional, memang kita buat, kita juga hasut Tun Mahathir, kita juga hasut menteri-menteri dia kita juga hasut orang-orang lama kan, tak? jadi jadi apa yang kita buat sekarang ini ialah um, bukannya semata-mata seolah-olah ada yang yang komen uh, dan macam pandangan dia seolah-olah ini hanya permainan politik ya, yang saya rasa kadang-kadang tidak adil dia tidak nampak sebenarnya usaha kita bertahun-tahun menyerang UMNO Barisan Nasional sehingga UMNO Barisan Nasional jadi lemah begini kita segang dia pasal corruption, kita segang dia. Sekarang ni harga rambut Rosmah pun jadi isu. Saya ingat dulu 2009 masa Datuk Seri Najib mula-mula naik dulu kan. Semua orang kata habislah pembangkang lepas ni habislah perkataan rakyat. Najib ni lagi cepat, lagi bagus, lagi cerdik, lagi semualah. Ha. Tapi kita tak nampak Najib, kita nampak Rosmah. Hmm. daripada 2009 lagi kadang-kadang orang lupa bahawa masalah yang AMNO Barisan Nasional ada sekarang ini itu ialah sumbangan berterusan serangan yang dibuat oleh pembangkang dia bukan jadi tiba-tiba bukan Mahathir yang kata baik maknanya apa dia perpecahan yang berlaku dalam AMNO satu satu lagi apabila Pengundi atas pagar Melayu ini Mula buka mata dan buka hati Dia kadang-kadang uh, Proses itu is irreversible Proses itu bukannya contohnya Hanya kerana Mahathir Hadir dengan pembangkang Lepas tu Najib jatuh pop dia balik terus Tidak Pengundi atas pagar Sebelum ini Kebanyakan mereka dia terlindung dan terpisah daripada maklumat. Dia tak nampak. Dia membesar dalam suasana yang very pro-establishment. But once you have a political awakening, once they actually realize this is what has happened all this while, maka segala perkara keburukan, rasuah, um, penyelewengan, dia akan terima, dia akan tengok. Jadi proses itu is not... An easily reversible process by UMNO. Sebab itu bila kita ada lonjakan, kita sekarang ini boleh menghasut pula golongan-golongan yang selama ini tak nak bagi ruang kepada kita, selalunya hasutan kita berjaya. Ha, yang ini yang saya rasa ramai orang tak nampak. Bila dia dah nampak sedikit sebanyak, baru dia tahu, memang betul jelaka punya Rosmah. Selama ini dia tak peduli, dia tak tahu. Bila dia dah tahu, Dohmir Hati Apa ni akal manusia ni Tak ramai manusia yang betul-betul jahat ni Tak ramai Kebanyakannya ialah Sama ada dia tak tahu, dia tak nampak Hatta orang UMNO sendiri pun Bila dia dah nampak Maka bagi saya untuk dia tiba-tiba hanya kerana Najib semua tu jatuh straight. ah ha, itu tidak semudah itu berlaku lah. Eh. Itu yang pertama. Sebab itu, apabila Datuk Mukriz kata ha nanti calon perdana menteri ini daripada um, UMNO dia nak jatuhkan perdana menteri saja dia bukan nak jatuhkan kerajaan saya faham kenapa dia kata begitu kerana selepas mereka hadir saya rasa Tun Mahathir dan sahabat-sahabat mereka pun tidak menjangkakan serangan yang begitu kuat terhadap mereka kerana sebenarnya memang betul itu adalah peluang yang cantik bagi Datuk Seri Najib di dalam UMNO. Kerana apabila Tun Mahathir, Tan Sri Muhyiddin, Datuk Seri Mukris hadir sepentas dengan pembangkang Lim Kit Siang, DAP terutamanya, maka dia akan gunakan naratif itu. ini dah masuk DAP, ini dah jadi kuda tunggangan uh, pembangkang dan lain-lain. Jadi serangan itu kuat. Sebab itu saya tengok Datuk Seri Mukris dia mungkin agak panik seketika dia buat kenyataan itu sebenarnya kita tak peduli apa pimpinan dan juga ketua bahagian AMNO nak cakap dia nak suka ke dia tak suka ke 191 ketua bahagian AMNO ini tidak memenangkan pilihan raya yang mengundi dan memenangkan pilihan raya bukan anggota parti kita bukan anggota parti dia ialah pengundi atas pagar pengundi atas pagar Apabila Tun Mahathir hadir, apabila dia bercakap dalam nada kita, apabila dia tengok bagaimana um, UMNO Barisan Nasional, apabila dia tengok uh, semua menteri yang pernah cium tangan Mahathir sampai tak nak cabut, tiba-tiba kan? maki Tun Mahathir, dia boleh nampak sebenarnya hipokrasi, dia boleh nampak teruknya budaya dalam UMNO. Mereka itu... Ditambah pula dengan hasutan kita... Saya rasa mereka ini yang betul-betul kita target... Tak peduli apa yang... Orang politik cakap... Sebab itu saya macam... Nah ni saya nak sebut lah ni... Saya sekarang... Lagi banyak kena serang dengan orang PAS... Daripada dengan orang UMNO... <Sing> <Sing> yang duk pergi serang saya... Dekat Twitter lah... Dekat Facebook saya... Ni orang PAS... Yang duk cerita macam-macam lah kata Saya tak peduli sebenarnya apa yang dia nak kata Saya tak peduli Saya juga tak peduli apa yang ketua bahagian UMNO AJK UMNO nak cakap ikut suka Saya hanya pentingkan 40% pengundi atas pagar Melayu Yang itu yang akan memenangkan pilihan raya Dan yang ini yang kesetiaannya tidak ada kepada mana-mana parti Mereka ni orang biasa dia pun sakit hati pasal GST. Cuma sebelum ini dia hormat sama ada Mahathir ke Ataupun dia membesar dalam suasana pro-establishment ke Dia tak nak campur politik ke Sekarang ini Orang yang macam ini yang kita ketuk hati Lagi banyak amno serang Tun Mahathir, Datuk Seri Mukhris Tak kisahlah apa jawapan mereka mengenai nak jatuhkan Saya rasa seperti yang saya sebut tadi The process is irreversible Dan akhirnya yang bab itu kalau kita terangkan sebenarnya the mathematics is very simple and straightforward hanya ada dua cara untuk naikkan perdana menteri baru pertama ialah dengan kita buat undi tidak percaya eh undi tidak percaya kalaulah entah macam manalah tun mahathir tiba-tiba berjaya dapatkan 35 orang barisan nasional ni dah tolak tepi berjaya melepasi benteng pertahanan Azalina Mak Maslan semua ni lepas semua ni tiba-tiba dia jumpa dapat 35 orang untuk buat undi tidak percaya yang nak dinamakan sebagai Perdana Menteri itu siapa yang akan pilih 115 orang ahli parlimen yang buat undi tak percaya ilmu hisap dia macam mana kira-kira dia macam mana 35 barisan nasional 80 pakatan harapan kalau dia tak setuju dengan terma-terma kita kalau dia tak setuju dengan calon kita kalau tidak ada kompromi benda tu tak jadi tidak boleh ada perdana menteri baru daripada amno barisan nasional nak naikkan tanpa suara yang besar dan juga syarat-syarat yang ditetapkan oleh pakatan harapan kerana kita blok yang paling besar kalau mahadir tak setuju contohnya Dia dah dapat 35 orang Ada 115 orang Tapi dia kata Tak nak lah aku tak setuju dengan kau ha, Tak apalah kau hiduplah dengan Najib sampai mampus Dia nak buat apa? Akhirnya dia tak ada pilihan ha, eh? okay, Itu yang yang pertama dari segi Cara kedua eh, Ialah dengan pilihan raya Yang saya rasa itu hasilnya Ialah perkara ini akan berlanjutan Satu dua tahun akan berterusan Akhirnya dengan dua tahun ini UMNO berpecah, pengundi Melayu buka mata, ada perubahan dan insyaAllah kita menang dengan baik dalam pilihan raya umum. Baik, yang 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 permutation ataupun kemungkinan ketiga yang selalu disebut, ada tekanan dari dalam UMNO, akhirnya Najib berundur, naik barisan pimpinan UMNO yang di sekarang tak? Walaupun saya rasa atas kertas lah, on a balance of probability, susah lah saya rasa. Sebab Najib begitu kuat. Siapa berani? Wartawan pun ditangkap sekarang. Saya pergi mana-mana, saya lawak, saya antara pesanan yang paling banyak saya dapat. Saya nak gelak pun kesian dekat orang sebab bila dia beritahu tu dia beritahu serius. Dia kata YB, saya minta tolong jangan pergi dekat dengan Tong Simen atau Lori Simen. Saya tak dia serius, saya kita gelaklah. Itu menunjukkan bagaimana imej Najib sebagai orang yang kasar ini dah sampai dalam masyarakat kita. Kalau rakyat biasa cakap macam itu, dalam amno tak payah kata tong simen, bau simen pun dia lari. Jadi saya rasa kebarangkalian Najib nak dijatuhkan dari dalam tu agak rendah lah. Tetapi lah, katakanlah jadi juga. Eh? Katakanlah jadi juga. Siapa yang boleh ambil alih, tanpa perpecahan dalaman yang lebih teruk dalam UMNO. Tan Sri Muhyiddin Yassin, mana ada orang nak terima dia dah. Lentah-lentah dalam dua minggu dia kena pecat daripada UMNO. Datuk Sri Zaid Amidi, dia nak naik. Tan Sri Muhyiddin Yassin akan uh, lawan kerana dia kata, he is the rightful heir. Kerana uh, dulu dia dipecat, tak adil dan lain-lain. Katakanlah, Datuk Sri Zaid naik juga apa kita ingat uh, Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein akan duduk diam dia tak duduk diam dia akan cabut daripada belakang tikam sembelih semualah dia buat sebab itu wah ini bagi mereka yang pernah tengok dynastic change uh, one good example yang yang menarik ialah apa bagi saya apa yang berlaku dalam UMNO ini sekarang ialah perkara biasa yang berlaku di akhir mana-mana dinasti dalam dunia ini siapa yang biasa dengan sejarah middle age europe eh? dia ada satu zaman di england zaman gelap dia panggil war of the roses yang mana raja tu tak pernah kekal lama naik dia bunuh adik dia lepas adik dia bunuh dia begitulah sampai berpuluh-puluh orang raja bertukar dalam tempoh 20 tahun lebih Sampai mula keluarga ni Sampai semua mati Lama-lama tak ada orang dah Tiba-tiba ha. barulah Naik satu dinasti yang baru Daripada Siapa yang biasa daripada House of Lancaster House of York Akhirnya baru naik Tudor Macam itulah dalam mana-mana Dinasti dan kerajaan yang lama Di akhir hayat dinasti itu Mereka akan saling berbunuhan Sebab itu saya tak bimbang kalaupun Datuk Seri Najib jatuh pertumpahan darah dan pertikaman dalam AMNO itu akan berterusan kita goyang kaki dan terus menghasut insyaallah kita tetap akan menang dalam pilihan raya umum akan datang wallahualam baik terima kasih uh, saya kira sebelum saya izinkan sebelum saya beri mana-mana peluang untuk panel menambah saya buka soalan oh. tu dia habislah panel <laughs> saya buka soalan dulu kepada penonton Uh, abang ni dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam semua perbincangan yang saya dengar Kita langsung tak dengar Pasal Dato' Sri Anwar Ibrahim Deklarasi ini Pada pandangan saya yang nombor satunya yang kita mesti insist mesti ada ialah pembebasan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi saya tidak nampak selepas ini apa juga helah excuse dan apa juga eh alasan untuk kata bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak boleh dimasukkan sebagai salah satu astatop ataupun uh, point yang kita nak insist masuk dalam deklarasi. Minta uh, pandangan. Kumpul tiga soalan dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Nur Muhammad daripada Amanah okay, uh, Meny. dalam siri ceramah sebelum ni YB Revisi di Shahala pernah menyatakan bahawa antara sebab-sebab mengapa rakyat tidak pilih pakatan rakyat pada ketika yang lalu adalah antaranya adalah rakyat tidak percaya bahawa pakatan rakyat boleh meminta pada ketika itu. Okay, so uh, so next moving forward, katakanlah uh, usul kita, kita ni diteruskan. Okay, one of the thing yang membezakan pakatan harapan dengan pakatan rakyat adalah the term of no more agree to disagree. Okay, tetapi pada masa yang sama, saya tidak nampak lagi perkara itu berlaku. Sebagai contoh, eh, saya ambil persisian yang berlaku di antara Lim Guan Eng dan uh, Azmin Ali. So, bagaimana? Cik, apakah itu akan berlaku seterusnya atau macam mana? Terima kasih. Ada lagi? Okey. Cik, silakan. Rosaini. Uh, ini untuk Dr. Zul Well uh, You said about bad strategy lah Kalau letting the cat out of the bag Betul uh, Adakah ini strategi um, Mengguris hati Kelompok-kelompok tertentu Adakah ia strategi Dan jika dia beli pilihan Kali kedua adakah ahli panel akan melakukan yang serupa Except for you You didn't sign the declaration Um, menggunakan rakyat itu dan menandatanganinya sebagai individu itu sudah memperlihatkan bahawa ada kemungkinan ia tidak akan diterima oleh rakyat. Uh, ada apakah dia reservation dan ap, adakah kelompok-kelompok atau stakeholders yang uh, wajah ditemui atau dibincangkan bersama, disyurahkan musyawarah itu telah dipanggil dan apakah uh, hasilnya, adakah condition, uh, condition yang telah ditetapkan oleh kelompok-kelompok ini apakah dia sebenarnya because yeah, we're talking about big data right Dr. Zul, itu saja terima kasih Baik, ada tiga soalan. Pertama, abang tu tadi persoalkan tentang Anwar Ibrahim tidak disentuh. Betul. Langsung tidak disentuh. Malam forum malam ni pun kita tidak menyebut lagi nama Anwar Ibrahim. Ha? Ada sebut dah? Oh, dah tersebut. Okey, okey, okey. Baik. <laughs> Nur Muhammad, uh, persoalkan tentang terma agree to disagree dalam Pakatan Harapan masih belum kelihatan. Dan apakah rakyat semakin meyakini kepada Pakatan Harapan? Dan yang tiga tadi, akak tanya tentang khusus kepada Dr. Zul Mengguris hati itu apakah ia strategi Dan kenapa ia tidak dibincang dengan stakeholders Sebelum semua benda ini dilakukan Mungkin ada siapa nak sentuh dulu Dato' Usam mungkin Ke berbilok dulu nak sentuh Boleh sekali harung tiga soalan ya Dato' Usam Soalan tu tak ada kena mengena dengan saya ya. Tapi <laughs> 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 Uh, sebenarnya baguslah kita ingat Datuk Seri Anwar Ibrahim kerana dia tokoh reformasi dan dia yang paling capable dan paling dipercayai untuk men menerajui reformasi kalau kita berjaya nanti dalam konsep perubahan orang yang boleh membawa perubahan adalah orang yang committed kepada prinsip-prinsip dan disma perubahan itu dia tak boleh nak tumpang orang ya. So, bagaimana kita menempatkan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam konteks deklarasi rakyat? Ya. Yang pertama, kita kena faham bahawa bila kita duduk dalam uh, menandatangani deklarasi rakyat dan kemudian kalau ditakdirkan ada satu platform bersama Tun ada dalam tu, saudara Rafizi ada dalam tu, saudara Kit Siang ada dalam tu. Orang lain ada dalam tu Tidak berarti bahawa kita meninggalkan Platform dan tuntutan asal kita Ya So Kita ada satu Platform baru Di mana Tiap-tiap orang yang ada di sini Tidak meninggalkan perjuangan asal dan Platform asal mereka masing-masing Itu konsep pertama yang harus kita faham Ya Jadi dalam platform yang baru ini Apakah perkara-perkara utama Yang boleh menjadi persamaan ya. Kalau kita bawakan perbezaan-perbezaan, kita tak akan ada bersama setiap masa. Apakah keutamaan-keutamaan uh, pada hari ini dan dengan cara itu kita akan mencapai tujuan-tujuan lain kemudian hari. Walaupun adik-adik saya saudara Anthony dan saudara Rafizi dia cepat dia terus pergi pada what is the benefit, apa kita akan dapat ya? Saya umur atas sikit ya. Saya lebih suka artikel dari segi prinsip, konsep. Jika kebetulan kita ada keuntungan politik, itu bagus ya. Tetapi kalau kita tak ada keuntungan politik untuk parti kita sendiri sekalipun dalam konteks negara pada hari ini yang memerlukan orang yang telah merosakkan negara itu di buang kita go for it dan ini saya ambil daripada konsep hifzul fudul yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hifzul fudul susah sikit nak sebutlah dan muslim lagi susah nak sebut ya. satu gerakan rakyat ya satu gerakan rakyat dia bukan gerakan kerajaan rakyat yang prihatin rakyat yang concern menentang ketidakbaikan ataupun perbuatan buruk yang dilakukan oleh mana-mana pihak even if that be done by the government pada masa Sayyidina Husin, cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah apabila tanahnya dirampas oleh gubernur Madinah Al-Walid dia telah menggerakkan perjanjian Hifzul Fudul ini ya dan sebelumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum dia dijadikan nabi menerima wahyu Nabi Muhammad pun salah seorang daripada signatory kepada Hifzul Fudul kerana menuntut satu orang yang ternama VIP dalam masyarakat Madik Mekah memulangkan semula harta yang dirampas daripada pedagang yang datang ke Mekah ya. Baik, konsepnya adalah bersama dalam satu tuntutan untuk kepentingan yang lebih besar. Adapun isu-isu lain Yes, masing-masing akan start akan uh, terus committed dengan masing-masing. Ya. Dan setengah kita boleh sebut, setengah not necessarily sebut tetapi kata kalau kita kata mukhris, mahade, muhyiddin, dia kena bercakap dalam bahasa amno. Kita bercakap dalam bahasa reformasi. PKR dengan bahasanya, DP dengan bahasanya. Tun Mahathir dan Mukhris, dia kena guna bahasa amno apa yang orang amno faham ya mentality orang amno minda orang amno tak sama dengan kita they talk different language so kalau kita suruh Mahathir cakap bahasa kita dengan orang amno they cannot follow ya apa bahasa amno bahasa amno nak jaga ketuanan melayu ya bahasa kita ketuanan melayu yang korab No, you cannot protect the Malay with a corrupt leader. Baik, di sinilah ada persamaan, ya, bahasa bagaimana menyusun perkara yang sama tetapi bahasanya berbeza. Yaitu setiap orang ada hak untuk menentang pemimpin yang kerap. Is it so? Mahathir ke, Lim Kit Siang ke, Hussam ke, dia kena ada hak untuk menentang kerap kerap praktis. Sebab itu, kalau Tun Mahathir bangun menentang corruption Najib, kita tak boleh menafikan hak dia Oh tak boleh tu nawak. Saya tak berjaya Awak di tepi, saya saja boleh lawan Cannot be <tuk> Samalah dengan Premis Hamno DAP tak boleh menentang korupsi Najib Pasal dia Cina Habislah kita Cina tak ada kelayakan menentang korupsi Najib kerana Najib pemimpin Melayu Dan ini orang Cina yang tak ada hak Awak menentang korupsi Najib berarti awak telah mencabar ketuanan Melayu. Awak nak hapuskan ketuanan Melayu. So biarkan kita betulkan ini dulu. Ya, premis asas ini betul dulu. Orang Cina, orang India, orang Melayu adalah sama kelayakan dan haknya untuk menentang korupsi kerana Allah pencipta, the creator telah letakkan dalam fitrah kita, dalam nature kita we against dirty politics dan corruption whatsoever. So biarkan Mahathir masuk dulu Jangan tutup pintu untuk dia Kalau ada orang nak tutup pintu Saya akan pergi buka pintu tu I will open that door yeah. Masuk Masuk Jadi kita dah boleh betulkan sedikit Tune pemikiran rakyat jelata Pelbagai kaum, pelbagai parti Politik Tune dulu ya. Yeah. Ini yang payah Reform started with the tune of the of your mind Ya yeah. Macam mana nak ada reform kalau otak pun tak betul lagi? Ya. Kita selaraskan resonance semua otak rakyat Malaysia. Amno baik apa baik you go for kebaikan untuk negara pada masa akan datang. Apa dia kebaikan? Pemimpin yang bersih. Good governance, institusi yang ada mekanisme untuk membetulkan ketidakadilan, kesalahan salah laku dalam negara kita. So, Tun Mahathir boleh terima yang kedua, ketiga, ke, ketiga dan keempat itu Tumi sudah besar. Sudah besar dia yang tanda tangan yang pertama sekali. Apa yang dia minta? Reform institusi. So great really. Reform institusi ending dia mungkin adalah judicial review untuk Datuk Seri Anwar Ibrahim. <coughs> Tapi Saudara percayalah kan saudara ada visi Ya, saudara Anthony, saudara Dr. Zul, saya when the time come right, we will fight for that. Ya. Dan saya boleh angkat tabik berkali-kali tabik pada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saat esok kita nak tanda tangan came the letter. Came the letter from the one yang kita respect. Yeah, one, the one who kita care and concern Apa perasaan dia Apa Uh, pendirian dia datang surat go ahead saya menyokong jadi siapa yang kita-kita ni kata no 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 I take care of one more than you mana boleh macam tu so yang abang kita tadi is good eh? bukan saya nak kecilkan dia tetapi ada setengah orang menganggap ini bukan agenda Datuk Seri Anwar Ibrahim is not correct Datuk Seri Anwar Ibrahim sudah bagi blessing dia dan you see kalau Anwar dah dapat blessing Tun, Tun dapat blessing Anwar Ada satu platform, dua orang ni boleh Saya tak kerti nak sebut bahasa dia But at the end of the day Bapak dengan anak ni boleh duduk sekali Is it not good for country? Slow lah ya That one kita main lah Pelan-pelan lah Janganlah semua benda kena cakap dalam ni Nanti habis lah Kalau <laughs> dia <laughs> ya <laughs> Jadi, so uh, trust trust kena ada sense of trust kita ya. Dan perjalanan tu panjang lagi dan tidak semua apa yang akan berlaku di masa hadapan tu kita kena spell it out ya. So kita ada stage-stage dia dan kita will take care first in our mind adalah negara kita, rakyat jelata, aspirasi dan inspirasi untuk perubahan yang total. Saya berjuang pun kerana tu ya. Saya berjuang pun kerana tu tetapi the way the way we want to move forward ya macam mana lekuk tu yang kita nak lepasi ya dan what is good dengan tang sri Muhyiddin ada dalam list kita dalam dalam saf kita ya dalam uh, dalam team kita ya kita dapat more player mukhris more saya dah beritahu di johor ya saya nak Tan Sri Muhyiddin goncang Johor little bit. Not so not so big ya. Yeah? Little bit ya. Yeah? <laughs> <laughs> Tapi kalau bigger is good lah. <laughs> Mukhris goncang Kedah little bit. Syafi Afdal little bit. Husam goncang Kelantan. Eh? <laughs> Kelantan bukan di Kuala <laughs> Saya tarik balik. <laughs> Saya tarik balik ya. Kelantan. <laughs> Kelantan tarik tu, balik pula. Kalau kalau perlu goncang ya. <laughs> kalau tak perlu kita tak payah goncang ya? Jadi kalau goncangan-goncangan ini Dan kita ada uh, new player Tim kita dah berkembang ya. Yeah? So orang Melayu kata apa dengan tim ni? Dia boleh neutralize fear Kepada DEP Kod Dominant Kerana Muhyiddin ada situ Mukhris ada situ Orang tua ada sini dan lepas ni saya rasa ramai lagi yang datang ni, ya. Pasal saya kita tengok ya senario dia. Bila kita demand uh, Najib letak jawatan, ada yang amnon yang uh, berdiri uh, belum gomo berdiri rambut ya. Dia marah betul ya. Tapi kita tengok Zaid Namidi dia tak apa-apa garang. Pasal kalau Najib berhenti, dia jadi Perdana Menteri. <laughs> so uh you see ya jadi player kita insyaallah akan bertambah bila kepala-kepala uh, dia sudah berkawan dengan kita so insyaallah ya ini bagus untuk kita dan bagus untuk negara tetapi of course kita kena ada platform ini untuk reform berterusan saya dalam uh, perjumpaan dengan Tun 2 3 hari lepas ya kita ada dinner ada core group kita yang telah tandatangan perjanjian saya sebut kalau kita ada komiti ini ada platform ini kita berharap kalau Najib jatuh sekalipun this platform will continue jangan break, jangan berhenti saya tak nak Tun, berhenti terus jangan, Tun, you must stay we have another agenda so maknanya jawatan kuasa ini ataupun platform ini tidak akan terhenti hanya kerana Najib berhenti jadi kita akan teruskan so uh, uh, kita cuba yang sebaik-baiknya untuk negara kita baik Mungkin Wabilok, okey, silakan. Terima kasih Saya cuma nak tambah sedikit Mengenai dengan bab uh, Dato' Sri Anwar Ibrahim Saya rasa tak ada sesiapa dalam Pakatan Harapan yang melupakan Perjuangan untuk membebaskan Dato' Sri Anwar Ibrahim Cuma mekanisme tersebut Bagaimana nak membebaskan Saudara Anwar Mekanismenya ialah melalui perubahan kerajaan Kerana dengan kerajaan yang sedia ada yang dipimpin oleh Dato' Sri Najib Tak mungkin Anwar akan dibebaskan dan Anwar hanya akan bebas dengan perubahan kerajaan. Dan saya nak bagi pihak DAP dan berikan satu reassurance kepada tuan-tuan dan puan-puan bahawa calon Perdana Menteri, Perdana Menteri kita bukannya tutup lebah adik. Calon Perdana Menteri kalau Pakatan Harapan menang masih Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuma mekanisme untuk membebaskan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan menjadikan beliau sebagai Perdana Menteri Ada langkah-langkah dia Dia perlu ada perubahan kerajaan Dan kita tak boleh menafikan bahawa faktanya ialah Beliau masih dalam penjara Dari segi perlembagaannya Dia tak layak untuk bertanding Tetapi kita perlu mengambil alih kerajaan terlebih dahulu Ada reformasi dari segi institusi kehakiman Dia ada proses pardon dan selepas itu baru dia boleh bertanding semula sebagai ahli parlimen dan mengambil alih tanpa pemerintahan kerajaan persekutuan dan dalam proses tersebut sudah tentunya kita perlu ada transition kita perlu ada peralihan kuasa ada transitional prime minister jadi perkara-perkara itu perlu diperincikan tetapi pokoknya secara dasarnya secara prinsipnya datuk sri anwar ibrahim masih adalah calon perdana menteri untuk pakatan harapan pendirian itu tak ubah pendirian itu tak akan berubah Cuma kita yang sekarang ini nak tengah fikir ialah bagaimana strategi, mekanisme untuk menjadikan ia itu sebagai realiti. Itu saja. Dan seperti yang dikatakan oleh Datuk Husam, sudah tentu kalau semua perkara kita insist, benda ini tak akan berjalan. Deklarasi ini tak akan menjadi kenyataan. Tak akan menjadi kenyataan tu Tun Mahathir, Lim Kisiang dan rakan-rakan semua boleh duduk bersama kalau setiap pihak, setiap orang yang ada tanda tangan itu, ada permintaan dia. Kita agree dalam perkara-perkara besar terlebih dahulu. Bukan bermaksud kita lupa kepada perjuangan untuk membebaskan Datuk Seri Anwar. Jadi saya harap bahawa penyokong-penyokong dan uh, tuan-tuan, puan-puan yang ingin melihat kepada pembebasan, uh, pembebasan Datuk Seri Anwar Ibrahim, jangan bimbang bahawa ini kita telah lupakan. Kita tak pernah lupakan dan... Kita pergi ke mana mana pun kita mengatakan bahawa cita-cita kita, impian kita ialah melihat Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri Malaysia. Terima kasih. Terima kasih saya uh, teruskan. Jadi selamat juga lah saya tidak tidak perlu menyebutkan apa yang saudara Anthony sebutkan. Kalau tidak dulu amanah barua DAP Kemudian amanah barua PKR Kalau saya melanjutkan apa yang saya mula dalam peranan pertama tadi Langkah, tiga langkah yang saya sebutkan itu Dan saudara mungkin baca daripada kenyataan akhbar saya Bahawa antara perkara yang menjadi reform Yang judicial reform atau judicial review yang sangat penting adalah untuk Pada akhirnya mengeluarkan Pribadi, ikonik pribadi yang menjadi Lambang mangsa kezaliman UMNO Barisan Nasional yang masih merengkuk di jejari besi di Sungai Buloh itu. Jadi saya tidak perlulah sarah sampai ke situ dalam round pertama tadi. Tapi kalau saya membaca daripada apa yang saya nyatakan, ya kita telah secara jelasnya perkara itu. Jadi saudara Anthony sudah menerangkan perkaranya dan bahkan langkah-langkah dan mekaniknya untuk melakukan perkara, perkara tersebut. Kembali kepada soalan uh, sedari uh, Ruzani tadi terguris hati. Ya. Saya kira perkara itu perlu diambil kira. Sementara saya mengambil kira perkara itu adalah penting untuk kita uh, ambil perhitungan. Tetapi manusia dan pribadi yang sepatutnya terasa paling terguris adalah Datuk Sri Anwar Ibrahim sendiri. Tetapi beliau pada awal dan saya membaca media statementnya Dan saya meletakkan media statementnya pada awal-awal dalam blog saya jiwa besarnya tidak memandang kepada perkara-perkara yang dia yang dia ungkit-ungkit bahkan dia menyebutkan dalam media statementnya kalau saya ada bahasa Inggeris di sini I support the position of friends in civil society political parties and individuals including Tun Dr Mahathir Tan Sri Mahyudin Yassin and others to build up strength and common understanding together as articulated by the leader of the opposition recently sangat saya tak naklah muji sangat ni orang kata saya pemuja Anwar dulu dah kena dalam parti lama saya ...jaya dikatakan Anwarinas. Jadi saya tak mau sebab tu saya tak mau lebih-lebih sangat. Tapi kalau sedara-sedari perasan apa kenyataan, ungkapan dan olahannya itu. Sementara dia menerima tentang tunduk tu Mahathir, dia tidak mengangkat tunduk tu Mahathir sebagai pemimpin deklarasi ini. Itu sangat sangat bijak saya kira. Including katanya pada waktu yang sama dia tahu dia dalam penjara. Sedar-sedar sekalian ini meletakkan persoalan menggoris hati tadi. Sangat wajar, sangat bijak. Ya, Seorang pribadi ini yang tahu bagaimana otai-otai reformasi. ya, Bagaimana mereka menanggung semuanya ini. Ya, Ramai wajah-wajah di depan saya ini. Lalu sebutannya begitu. Ya, jadi ini dia kebijaksanaan yang pemimpin yang sangat kita sayangi yang hari ini insyaAllah kita usahakan akan pembebasan beliau pada langkah-langkah seterusnya walaupun tidak ada dalam reformasi yang dimaksudkan oleh Tun dalam 36-37 artikel deklarasi itu. Jadi itu pandangan saya dan bergali kepada persoalan stakeholders. Ya. Saya kira dinamika ya agenda ini sangat uh, sangat uh, luas ya yeah? dan uh, dan dinamiknya itu pun akan berubah-ubah so we are shooting at a moving target dan kita tidak ada pun satu crystal ball yang boleh kita buat satu unjuran-unjuran yang seperti mana yang kita mahukan tetapi mereka yang bijak dan pimpinan yang bijak tidak fear to engage dalam bahasa presidential statement daripada Amerika tu Never fear to engage Jangan takut untuk terlibat Tapi sebaliknya Never engage out of fear Jangan terlibat kerana takut Takut terlibat untuk bersama dalam gagasan ini Akan mengesampingkan pakatan harapan Betul tak betul tuan-tuan If we fear to engage Kita akan kesamping Movement gerakan rakyat itu akan berterusan Okay, no fear dan kita pun bila kita terlibat, kita tak terlibat kerana kita takut lalu kita terlibat tidak. Kita memperhitungkan apa yang Dato' Usam sebutkan tadi. Ini sudah kembali kepada prinsip kita. Prinsip yang di, daripada lisan, daripada kemurnian, ya apa yang dilihat di, di, dalam hadis Rasulullah SAW. Dalam mengangkat perjanjian yang baik itu perjanjian yang baik ketika Rasulullah pada umurnya 16 tahun di kota Mekah menyaksikan bagaimana kezaliman yang berluasa di sana lalu menghimpun pembesar-pembesar Quraisy dan mengajak mereka untuk mengangkat persoalan keadilan membantra segala bentuk kezaliman dan pada ketika Rasulullah menjadi seorang nabi Rasulullah mengingat dan menghimbau perkara itu Seandainya aku diajak bersama memeterai perjanjian untuk mengangkat keadilan, membantah segala bentuk kezaliman lalu aku pasti akan menyahutnya lau duaitu bihi fil islam la ajabtu ini prinsip yang kami khususnya daripada golongan islamis ini dalam parti pakatan harapan ini kita memegang dalam prinsip itu jadi tidak ada persoalan terguris tidak ada persoalan melihat ke belakang dan ini bukan ini bukan perhitungannya yang pentingnya adalah gagasan memerdekakan negara daripada segala kezaliman ini akan dapat kita teruskan. Dan di situ insyaAllah dinamikanya ya ataupun pergolakannya itu akan ditentukan dengan kebersamaan, keterlibatan seluruh pihak, the whole stakeholders. Ya saya merasakan bahawa semuanya sepatutnya ya, bersama dalam gagasan ini. Ya. Lalu tidak ada orang yang seharusnya rasa terkesamping. Dan tidak ada orang yang harusnya mengesampingkan diri mereka. Walaupun otai reformasi, walaupun semolah. Kita minta supaya jangan ada yang terpisah terpisah daripada dan terpisah daripada gagasan ini. Karena gagasan ini adalah gagasan rakyat dan kebijaksanaan nubuah the prophetic wisdom yang saya sebutkan tadi yang datangnya daripada Rasulullah kita bersama-sama dalam gagasan ini walaupun punya perbezaan Rasulullah tidak pilih ketika itu Engkau eh, tak boleh Kau ada masalah dulu Engkau, engkau tak boleh Dia tak ada exclusion kriterianya Semua dia ajak bersama Dan ketika berlaku lagi Pemeteraian seperti ini Jangan ada pula saya tak mahu cakap lah Pati Lama Saya tidak merahap cakap Itu parti Sejarah saya Datuk Ustaz masih lagi Pak saya bukan Jadi saya tidak beli apa-apa komen tentang perkara tersebut Jadi lalu Saya harap apa ya, perkara-perkara yang disebutkan tadi diambil dengan sisi pandang yang munasabah, yang wajar ya, supaya dalam hal ini, teman yang yang tegaskan oleh Datuk Usam, kita mau bersama mengangkat agenda reformasi seluas dan sekomprehensif mungkin. Ada perkara-perkara yang kita hitung-hitung yang kecil-kecil itu, dia adalah kemucut-kemucut saja. Saya minta maaf saya kalau saya gunakan istilah kemucut saja. kerana agenda besarnya adalah untuk membawa reformasi itu. Dan saya yakin tuan-tuan seluruh dalam Dewan ini akan bersama dalam agenda. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Dr. Zul Saya buka lagi ruang untuk persoalan Kalau ada, ok, Kak Nash Lagi? Ada lagi berapa persoalan? Saya mengalukan, kalau ada anak muda pun Anak muda antara layer yang sangat terkesan dengan apa yang berlaku ni Sebab lahir-lahir benci Mahdi Tiba-tiba tiba-tiba sekarang tengok pembangkang rambat dengan Mahdi Baik, uh, saya silakan Kak Nash tak? silakan Okey tadi uh, saya lihat ada dua orang ahli panel kita yang menyebut tentang uh, satu lagi uh, program yang berjalan semalam bukan di dewan ini tetapi di dewan atas lebih besar tapi tak ramai orang datang dan saya tidak tahu ada tak uh, orang yang berucap semalam selain daripada saya yang ada dalam dewan ini ada tak Tak ada so nampaknya saya seorang saja yang berucap Uh, di atas pentas malam uh, dan juga saya hadir di dalam majlis ini untuk mendengar sendiri daripada ahli panel kita yang mereka semuanya ni saya assume dekat dengan saya maknanya kita sama-sama uh, saya pun tak suka menggunakan perkataan berjuang okey so kita sama-sama berada dalam garis masa untuk menentang kezaliman AMNO Um, cuma saya uh, semalam saya ada katakan bahawa saya uh, rasa saya kita semua bersalah. Kita semua bersalah. Kerana kita tunggu, tunggu dan terus menunggu. Dan akhirnya penantian kita itu di uh, tak berakhir lagi kan? tapi dengan tercetusnya apa yang berlaku sekarang ni di mana Mahathir hendak uh, melawan Najib supaya Najib uh, undur diri letak jawatan dan kita pada pandangan saya kita yang mengambil peluang kita yang ambil peluang itu sedangkan kita dari awal kita lawan tetap lawan tapi kita tak lawan tetap lawan kita tunggu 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 itu itu pandangan saya dan saya lihat maksud saya tunggu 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 tu sebab saya ada dengar yang orang mengatakan bahawa orang seperti mak sabu dah tua dah berumur dah letih seperti yang saya sebutkan semalam juga saya juga berada di program malam 300 memperingati Anwar 365 hari di penjara Sungai Buloh di mana pada malam tersebut boleh dikatakan telah terjadi satu satu apa orang cakap satu sepak peristiwa di mana maksa pun telah membalik mikrofon betul tak bagi saya sebagai orang yang di dalam garis masa lawan tetap lawan saya lihat bagi saya kita sepatutnya mengambil sepak itu untuk saya rasa itu adalah seolah menjadi satu sebab kita sentiasa nanti-nanti berlakunya satu spark seperti mana berlakunya spark di mana Datuk Sri Anwar Ibrahim di uh, buang dipenjara dizalimi kita semua turun ke jalan raya setiap minggu jadi saya menanti-nantikan spark itu untuk kita kembali dari dalam diri kita bukan dari dalam musuh dari dalam musuh kita saya harapkan itu yang berlaku apabila Mak Sabu baling mikrofon dia Serius Tapi Ianya tidak berlaku Kita hanya cakap-cakap-cakap dalam FB Semua orang sekarang ini tak perlu lawan di jalan raya lagi dah Kita lawan je dalam FB Cakap-cakap-cakap Saya juga Saya berada di dalam banyak peristiwa-peristiwa Lawan tetap lawan ni Satu lagi peristiwa saya nak mengambil contoh Bahawa saya memegang kepada Kata-kata Hishamuddin Rais Hisham Muda selalu mengatakan bahawa Sekiranya pilihan raya itu boleh mengubah apa-apa Sudah lama pilihan raya itu diharamkan Betul tak Hisham? <tuk> saya juga memetik kembali Apa yang Hisham sebut kepada saya Dengar, dengar Listen, listen Bahawa Lailatul Qadar itu berlaku hanya sekali Betul tak? Betul tak? Okey? So merujuk kepada saya merujuk kepada peristiwa di mana kita pada pandangan saya apabila berlakunya uh, pilihan raya umum yang lepas betul tak sebenarnya kita telah menang betul tak oh. betul tak kita telah menang malam itu sehingga berlakunya blackout tapi kita tidak bersungguh-sungguh mengambil peluang yang ada itu dan di malam selepasnya Betapa ramainya orang yang turun ke stadium Penuh jalan raya NKV itu penuh Saya dengan suami saya naik motor Penuh lebuh raya tu Seolah-olah ber boleh berlakunya sekali lagi Peristiwa kesas Ingat tak siapa yang pernah pergi peristiwa kesas tu? Hampir lumpuh Memang lumpuh lebuh raya Kita mampu melakukannya Cuma kita tidak Saya katakan kita semua penakut dalam FB saya Saya ni bukan famous sangat kan Tak ada orang nak ikut pun Kecuali lah Isyam Bunda Rais Kita semua ni penakut Saya sebutkan semalam Kita semuanya tak berani Kita ada banyak begasi dalam Di belakang kita Semalam juga saya sebutkan Saya sendiri tak berani Saya tak berani dari segi Maaf yang saya ambil masa Tapi saya ingin meluahkan perasaan saya Saya empat kali Bukan nak berlagak Tapi Saya empat kali masuk lokap Ada lagi kes lain saya katakan Saya tak kisah beribu-ribu kali pun saya nak kena tangkap Sebab saya tak kerja Saya tak akan hilang pekerjaan Tapi saya takut Saya sendiri takut sekiranya suami saya ditangkap Sebab dialah punca pendapatan saya Tapi itu berlaku Suami saya ditangkap di penjara Hilang kerja banyak kali Kami susah sehingga sekarang kami susah Jadi maknanya kita ni semua penakut sebenarnya Kita tak berani Selalunya orang akan kata Yo, oh, You cakap banyak-banyak You tak setuju dengan deklarasi rakyat Apa rancangan you? Saya pun tak ada rancangan Sebab kita perlukan lebih ramai Saya mahu Hisham yang dulu Hisham yang berani lawan Kak <laughs> Okey itu saja. Kita akan buat forum untuk Hisham lah lepas ni <laughs> Lepas ni kita Sekarang Jangan tutup tukar tiup Hisham <laughs> Baik. Uh, ada soalan lain? Okey, ada empat soalan. Tak apa, kita buka empat soalan and then kita tiga soalan lagi dan kita serah pada panel. Okey, abang silakan baju merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sebelum deklarasi nama, Bang, minta maaf nama bang, nama. nama nah, saya Muhammad Ali Napiah Ali, Ali Napiah Hani Ali Okey, sebelum uh, deklarasi rakyat pada Isnin minggu lepas tu saya nampak Pakatan Harapan dalam tiga parti itu bersatu suara, bersatu matlamat, bersatu visi. Tapi selepas deklarasi rakyat, saya nampak ada perpecahan suara antara anak muda dalam Pakatan Harapan dengan pimpinan-pimpinan uh, di bawah anak muda kata tidak setuju dengan deklarasi rakyat sebab isu Mahathir, ya? sebab isu itu, itu, sebab mereka membawa uh, apa ni macam sejarah ketika Mahathir memerintah tu banyak uh, berlaku juga penyelidikan yang dilakukan oleh Mahathir. Jadi kenapa sekarang? Uh, Uh, berlaku apa ni deklarasi rakyat itu membawa Mahathir dalam isu untuk menyatukan Najib. Saya nampak benda ni macam uh, merugikan juga Pakatan Harapan sebab anak-anak muda suara mereka adalah suara masa hadapan. Jadi saya bawa suara anak muda meminta pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan untuk kalau macam saya cakap yang di, uh, apa yang kita kerja uh, tidak apa namanya perubahan kan? uh, ya. uh, itu kan tidak tercicilah. lah Itu saja. Baik. Terima kasih. Seterusnya, Pak Cik pakai okay, baju hijau. Silakan. Ya, Pak Cik, silakan. Huh? Oh, tak ada. <gulah> okey. Silakan Rahmat ya, Abang Rahmat. Oh, wakil, okay, okey. Uh, saya cuma ingin tahu uh, nama saya Rahmat. Saya ingin tahu tentang tentang PAS. Uh, tidakkah kalau dalam dalam pilihan raya PAS boleh uh, menarik Uh, pengundi Melayu Islam juga. Nah, itu. Okey. Ada tiga soalan sekarang uh, dari Kak Nasita tadi. Uh, saya persilakan secara umum Jika panel ingin menyentuh Apa yang telah dihuraikan oleh Kak Nasita Kemudian Abang tadi uh, Mengungkit tentang soal anak muda Dan pemimpin atas parti dah ada clash sedikit Selepas deklarasi rakyat dan saudara Rahmat Harun tadi uh, Tanya untuk undi Melayu ni Bagaimana dengan PAS Bukankah PAS tu sudah cukup Untuk kita tarik undi Melayu Okey Cenderung menurunkan BN Okey okay, baik Itu kena tanya Datuk Usam nanti Kita <laughs> kena jawab Baik Cuma ada satu soalan lagi Belum disentuh Daripada Nur Muhammad tadi Tentang agree to disagree uh, Belum kelihatan dalam Pakatan Harapan Baik, uh, jadi ada empat soalan yang belum dijawab Saya serahkan kepada mana-mana panel nak mula dulu Berbiraf mungkin uh, Silakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya ingat dah lupa dah uh, Ingat juga Tak, saya rasa <coughs> Perjanjian itu mengenai Dia tak ada agree to disagree kan Perjanjian itu Jelas mengenai dasar yang berlaku bertukar-tukar komen itu dia bukan soal dasar itu soal pribadi masing-masing lah. itu soal gaya kepimpinan masing-masing sebab tu saya memang sebolehnya saya rasa yang paling baik supaya kita tak bercakap dengan media lah. kali pertama memang media akan tanya mungkin boleh kena jawab lah media akan tanya tapi kali kedua, kali ketiga tu sebaiknya pulang ke dalam mesyuarat dan bincang dalam mesyuarat. Tapi saya tak nampak yang ada ada berbalik-balik um, kenyataan ini sebagai salah satu kononnya. Ini satu lagi punca yang macam pas dulu agree to disagree tak. Sebab dulu soal dasar Pakatan Rakyat dulu tidak boleh buat um, uh, keputusan mengenai hudud. Kerana deadlock dan juga kerana kita tidak ada satu perjanjian dan kita hanya ada so-called ground rules dan ground rulesnya ialah consensus bila tak ada consensus maka tak boleh ada keputusan sedangkan ada beberapa isu besar macam hudud itu ialah sesuatu yang rakyat nak tahu and it was very divisive maka itu yang timbul perkataan negeri to disagree Perkara itu tak wujud sekarang kerana setiap satu perkara mesti dipersetujui. Dan kalau ada parti yang tidak bersetuju, dua parti lagi boleh bersetuju. kan? Tapi mesti melalui cara-cara dia lah. Dan uh, masalah dan cabaran kita lah biasalah akan ada pandangan yang berbeza-beza. Uh, kita perlu cuba kurangkan. Dan itu ialah uh, gaya masing-masing sebaik yang mungkin kita kurangkan dan kalau semua pimpinan uh, beringat bahawa kita perlu kurangkan lebih kurang lebih baik insyaallah baik saya dalang lang tu saya jawab teruslah tadi uh, dia sedang tanya tentang anak muda kurang bersetuju tentang dengan Tun Mahathir memang betul saya dapat message tu agak agak keraplah ya eh. ramai ramai yang um, takut Ramai yang wasangkanya tinggi Dia takut ini akan dimainkan oleh uh, Tun Mahathir Saya saya nak kongsi satu perkara Sebenarnya ingatan itu bukannya ingatan daripada anak muda saja, Bukan ingatan daripada reformis saja. Ingatan itu juga adalah daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri Dalam mesej-mesej yang disampaikan kepada kami Saya selalu dapat kerana sebenarnya cubaan untuk menghasut Tun Mahathir ni bukan sekarang. Kita cuba hasut dia daripada 7-8 bulan lepas pun sebenarnya. Jadi ada banyak perhubungan dan lain-lain. Eh. Keadaan itu berterusan. Dan memang datuk Sri Anwar selalu ingatkan supaya berhati-hati. Ha, kerana dia orang lama, dia tahu dan lain-lain. Eh. Jadi um, kita ingat, yang itu kita ingat. Eh. Sebab itu saya dalam... Majlis Pimpinan Pakatan saya sebut bahawa keadaan dia sekarang ni terbuka. Kita ada peluang dan potensi untuk gunakan kesempatan itu untuk kita buat lonjakan ya. Tapi dia tidak dia bukan satu ketentuan. Deklarasi rakyat ini Tun Mahathir dan lain-lain, dia bukan satu ketentuan yang confirm jadi. Setiap langkah politik yang diambil sudah tentu ada kebaikan, ada potensi dan juga ada risiko Saya rasa kita dah ulas apa kebaikan, potensi dia yang kita boleh gunakan Risikonya ialah sudah tentu Kalau rakyat melihat um, Tun Mahathir dan Sri Muhyiddin Yang mendapat lebih banyak kebaikan dan laba politik daripada perkara ini maka sudah tentu rakyat akan rasa ini pakatan harapan dah kena main. yang itu masih lagi terbuka luas Sebab itu di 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 peringkat majlis pimpinan majlis presiden pakatan harapan keputusan yang kita ambil ialah kita mestilah bergerak terlebih dahulu dan bawa isu ini seperti biasa Jangan seolah-olah hanya kerana ada deklarasi rakyat, jangan hanya kerana kita ada sekarang yang bersetuju daripada sebelum ini yang AMNO, tiba-tiba seolah-olah kita diam, kita ambil langkah ke belakang dan kita bagi mereka ke depan. Kita kena sama naik ataupun jauh lebih ke depan. Karena itu yang kita buat selama ini pun Akibat daripada kita kempen dan kita yang konsisten Sebab itu akhirnya ada kelompok dalam UMNO ini Yang tidak lagi boleh berdepan dengan rakyat Dan bersetuju dengan yang kita bawa Maka sebab itu ada langkah-langkah khusus yang kita buat Supaya rakyat boleh baca dan faham Sebenarnya Pakatan Harapan terus jadi driver kepada perkara ini Agenda reformasi masih lagi dipacu dan dipandu oleh pakatan harapan. Itu yang kita kena tunjukkan. Sebab itu contohnya um sebenarnya kita nak umum hari Selasa, bat saya rasa kita boleh sebut Impassing. Kan? Bolehlah. Hmm. 23 23 March eh? 23 March kita akan lancarkan dan mulakan roadshow kita bermula di Selangor. Yang kita akan buka pentas rally Terbuka kepada semua rakyat Dan terbuka kepada semua pimpinan dan aktivis Yang menentang Datuk Seri Najib Dan mahukan reformasi Kita buat dulu sebab Yang 27 Mac yang disebut itu Itu adalah forum tertutup Sebagian besar daripada rakyat Tak, tak dapat menyertainya Ha, jadi yang itu memang sebenarnya saya rasa mungkin hanya seribu orang atas jemputan sahaja yang boleh masuk. Jadi akhirnya pendapat saya gelombang ini masih lagi akan dipacu oleh uh, Pakatan Harapan kerana dari segi kepakaran menghasut kitalah nombor satu. Benda itu tak pernah berubah. Eh? Yang bahayanya jangan... Apabila ada Tun Mahathir, Tan Sri Muhyiddin Tiba-tiba kita berhenti menghasut Isyam, kalau kau berhenti menghasut ha, Nampaklah, bahaya lah Kalau terus menghasut, tak ada masalah Jadi sebab itu, insyaAllah contohnya 23 Mac, hari Rabu Tak ada tarikh lain, Rabu pun Rabu lah Kita akan mulakan dahulu Kita akan lancarkan um, uh, pentas itu Untuk buka dan kita panggil jemput semua rakyat Malaysia datang UMNO ke Pakatan ke PAS ke Blok mana yang baru ke Boleh datang semua Siapa-siapa yang bersetuju Daripada Selangor kita pergi ke Johor Daripada Johor kita pergi ke Dadan seterusnya Apabila perkara ini berlaku Sudah tentu rakyat nampak Sebenarnya Pakatan Harapanlah yang masih lagi mengawal sepenuhnya agenda reformasi. Jadi saya rasa dalam satu bulan Dua bulan Apabila perkara itu telah berlaku Maka saya rasa kebimbangan itu akan reda sedikit lah Saya tak salahkan ramai yang waspada yang takut Malah sebenarnya bagus Supaya pimpinan tidak terlajak Sebab memang Tun Mahathir licik Kita tak tak nafikan Kan Bagus tegur dan beri peringatan Dan pada masa yang sama bila kita ajak berkumpul Turun ramai-ramai kat Malaysia Kita kerah satu kampung datang Kerana itu yang penting Sama juga contohnya Hari Rabu ni kita akan umum Hari Selasa kita akan umumkan 2 April 2016 Adalah Himpunan bantah Himpunan mansuh GST Sempena ulang tahun Satu tahun Kena cukai GST Perkara macam ini kena berterusan Karena apabila perkara ini berterusanlah Barulah rakyat tahu sebenarnya Tun Mahathir, Tan Sri Muhyiddin, Datuk Sri Mukhris lah Yang datang kepada kita Duduk dengan kita di tepi Tetapi pemandu dan pentasnya Masih lagi Pakatan Harapan Kerana kita tak berubah sedikit pun Kehadiran mereka tidak sedikit pun Merubah bagaimana kita menjalankan gerak kerja politik kita eh ya? okay, itu yang saya rasa tak apalah tunggu bagi masa saya rasa kena tangkaplah aku lepas ni saya nak suruh lok umum saya duduk tengok dia dia tengok saya tadi saya ramai tanya pasal um, pas pas dalam pilihan raya ramai yang masih lagi begitulah Masalah kita ialah kadang-kadang apabila kita buat bacaan politik ataupun analisa politik, kita masih lagi terkungkung dengan perkara yang lepas. Sebab itu bila orang kata kalau ada tiga penjuru mesti confirm BN menang. Sebab di masa lepas apabila ada tiga penjuru, undi AMNO itu terutamanya di kalangan pengundi Melayu tidak pecah. Dan UMNO memang kecuali lah pada tahun 1999, UMNO memang menang undi Melayu paling kurang 55% ke atas. Jadi yang berlaku sebelum ini, kalau ada tiga penjuru, undi UMNO kekal Melayu itu 55%, undi pembangkang itu split dua, 45% jadi dua parti, memanglah kita kalah. Tambah lagi sebelum-sebelum ini, bukan saja undi UMNO itu tak pecah, undi bukan Melayu, kekal dengan barisan nasional eh? tapi 2008 mengubah 2008 undi bukan Melayu solid dengan uh, Pakatan Harapan dulu Pakatan Rakyat sekarang Pakatan Harapan maknanya bagi kerusi-kerusi yang pengundi bukan Melayunya adalah 30% ke atas maka telahan yang kalau tiga penjuru itu confirm BN menang tak betul dah tambah pula sekarang dengan segala yang berlaku dengan um, Datuk Seri Najib Dengan perkembangan-perkembangan dalam PAS Dan banyak lagi perkara lain dengan GST, dengan 1MDB Saya ulang ini dah berkali-kali saya rasa Saya rasa dah 2 bulan saya duduk 3 bulan kot saya duduk cakap macam ni dah Bacaan saya dan juga berdasarkan beberapa, ialah beberapa kaji selidik, rawak, maklumatnya. Sebenarnya pengundi tegar Melayu bagi tiga kumpulan politik besar ini adalah lebih kurang sama sekarang. AMNO ada lebih kurang 20% pengundi tegar dia yang basuh macam mana pun takkan berubahnya. Kalau Tun Mahathir masuk PAS pun dia tetap juga dengan AMNO. Uh, dia takkan berubah dah 20% pas pun begitu juga dia ada dalam 20%. Macam mana pun yang tegar ni dia tidak akan berubah dan pakatan harapan maknanya keadilan campur amanah campur DAP pun yang tegar melayu sokongnya tetap 20%. Yang yang ini yang saya kata saya tak peduli ketua bahagian UMNO nak cakap apa, saya tak peduli yang tegar pas tegar DAP tegar keadilan tegar amanah nak cakap apa. Saya peduli 40% pengundi atas pagar Melayu. Kerana pengundi atas pagar Melayu ni yang akan tentukan kursi tu siapa menang. Dan pengundi atas pagar Melayu yang 40% ini secara tradisinya sebelum ini mereka menyokong AMNO dan Barisan Nasional. Tetapi dengan semua yang berlaku GST 1MDB Datuk Seri Najib dan kemudian sekarang ini Tun Mahathir keluar dan lain-lain mereka sudah menolak UMNO Barisan Nasional Dan juga Datuk Seri Najib tu confirm Ah, eh? Yang kita tak confirm Parti mana dia akan pergi Kalau contohnya Majoriti 40% pengundi atas pagar Melayu ini Pergi kepada PAS Maka Dia kemungkinan Saya rasa UMNO akan menang lagi Kerana UMNO dia akan ada tegar dia 20%, yang 40% atas pagar tadi tu akan ada sebahagian yang masih lagi tetap dengan amno eh. Jadi saya rasa undi um, Melayu amno tidak akan jatuh di bawah 40% macam mana pun. Kalau contohnya undi atas pagar Melayu tadi sebahagian besarnya datang kepada pakatan harapan, maka pakatan harapan yang menang. Karena 20% pengundi tegar Pakatan Harapan kalau Pakatan Harapan maintain atas 30% pengundi Melayu tak kisahlah UMNO ambil 40 contohnya PAS ambil 20, 30% Pakatan 30% Pakatan akan tetap menang kerana bukan Melayu 80 ke 90 peratusnya adalah solid dengan Pakatan Harapan. Jadi sebab itu, kita ada masa antara 1 hingga 2 tahun Sebab itu kita kena tumpu kepada undi Melayu Dan kita kena tumpu kepada pengundi atas pagar Melayu ini Kita kena jawab kebimbangan dia Kita kena bagi jawapan Kita kena bagi um, uh, hala tuju yang jelas Dan kita kena faham sentimen dia Sentimen dia yang paling penting apa dia Dia benci Najib dia sangat benci Najib. Jadi kalau saudara amat tanya macam mana PAS? Jawapan saya begini. Dia bergantung kepada setakat mana kerasnya PAS lawan Datuk Seri Najib. Kalau PAS lawan Datuk Seri Najib dengan keras, nampak ke depan, maka saya rasa PAS berpotensi ambil banyak undi atas pagar Melayu, maka susah nak baca. Then I cannot read. Tapi kalau PAS nampak tak sangat menentang Datuk Seri Najib dan Pakatan Harapan tiap-tiap hari menghasut lawan Najib insya-Allah undi bukan Melayu itu akan undi atas pagar Melayu itu akan datang kepada Pakatan Harapan dan saya rasa kalau ada tiga penjuru pun kita sudah sampai ke peringkat um, it is not a clear answer yang pembangkang akan kalah dengan momentum yang kita teruskan saya rasa ada potensi besar untuk kalau tiga penjuru pun Pakatan Harapan masih lagi ada peluang besar untuk menang di majoriti kerusi-kerusi. Wallahualam baik. Sebelum saya serahkan mikrofon kepada panel yang lain, suka saya memaklumkan dan kita juga menerima soalan daripada pendengar alam maya daripada YouTube dan juga daripada WhatsApp pun ada soalan-soalan yang saya terima dan ada tiga soalan yang saya dapat. Uh, soalan yang pertama ialah uh, Siapakah yang menggerakkan Sekretariat Deklarasi Rakyat Yang di, se, dibincangkan semalam saya kira Bersama Tun Mahathir Dan yang kedua Apakah Sekretariat Deklarasi Rakyat ni juga akan mengadakan jelajah Dan soalan yang ketiga uh, Zaid Ibrahim ada mengutarakan nama-nama calon PM Muhyiddin, A A.I. Anwar, Muhyiddin dan Azmin Apakah itu juga menjadi pertimbangan Pakatan Harapan? Itu tiga soalan dari peringkat alam maya untuk dihuraikan oleh uh, keempat-empat panel. Saya persilakan mungkin Datuk Usam ada nak tambah daripada jawapan Wabi Rafiq. Terima kasih Saudara Mursi. Saya minat dengan uh, pandangan anak muda dia masih benci pada Tun Mahathir. Eh? Tapi cara dia cakap tadi tak nampak kuat benci tu ya. Jadi ah uh, kita Tun Mahathir pun kena tahu ya ramai lagi orang benci dekat dia. Dan ini penting ya supaya message ini sampai. Kenapa orang benci pada dia? Tapi kita kena juga ingat uh, ramai juga orang yang sukakan dia. Lepas dia kena pecat daripada Menara uh, Set Petronas. Hari ini dia pergi ke KLCC Suria ya ramai juga budak muda yang pergi ambil gambar dengan dia. selfie dengan dia. Jadi kita kena ada uh, balance ya, Act of balance. Yaitu kita tak boleh menafikan Mahathir ni tak ada pengaruh langsung tak ada. Ya. Ada juga pengaruh dan peranan dia. Tapi jangan sampai dia heret perjuangan reformasi kita sehingga kita uh, uh, apa nama ni uh, meninggalkan perjuangan kita dari segi deklarasi rakyat kita pada pandangan saya ia tidak menyekat apa sahaja gerakan lain ya. Sedaga orang muda nak bergerak macam mana sampai Najib jatuh silakan. Kita tak sekat. Dan jangan saja tengok deklarasi rakyat saja jangan ya. Deklarasi rakyat adalah sebahagian daripada cara-cara. Dan kalau ada cara lain yang lebih efektif kita akan join tak ada masalah. Tetapi pokoknya adalah Uh, Najib kena berhenti ke, ke nak simpan? Uh, ini masalah ya. Yang mungkin saya berbeza sedikit dengan kawan yang lain. Saya tak nak simpan Najib. Tomorrow he want to go, let him go. Jangan simpan dia kerana nak buat peluru untuk kita menang pelan raya. That is not not good pada pendapat saya ya. Jadi ya uh, kerana kerosakan yang telah, dia telah buat adalah besar dan kita tak boleh jamin kita akan menang pelan raya kalau Najib masih ada sosmanya, pindaan ta, keselamatan negaranya dengan ta, Bangladesh datang lepas tu Zaid kata, tak jadi, kita stop Hang yang buka Hang yang stop, aku nak percayanya mana yang bagi Bangladesh tu datang, Hang tiba-tiba Hang kata, stop, immediately kadang-kadang lakonan UMNO ni, memanglah kita dah biasa ya ini hanya satu lakonan mungkin kerana orang dah attack Zahid dan ini jadi satu penghalang dia jadi Perdana menteri ya. Kerana orang kaitkan dengan adik dia bawa uh, bangla tu dan dapat untung, begitu begini begitu begini. So mungkin dari segi politik dia rasa terancam, dia pula jadi juara nak stop bangla. Padahal dia yang luluskan pasal dia menteri dalam negeri. So kalau bangla datang dan didaftarkan sebagai pengundi, kita ni terharap-harap terharap-harap dua-dua kita tak sampai. Ya. So tak boleh for take for granted Najib jat, uh, tak jatuh Kita boleh menang Tak ada sifir macam tu ya. Kalau kita tengok di Filipina Marcos ya, Dia tak jatuh Kemudian Bila rakyat dia dah mati Ramai tentera bunuh rakyat dia Ekonomi dah hancur lebur Baru dia jatuh So tidak semestinya Datuk Seri Najib ni akan berhenti ataupun jatuh dalam pelan raya yang akan datang. So, kalau ada orang berani macam Tun, nak kita juga tumpang, saya tak berani macam dia. Dia declare kalau masuk jail pun tak ada masalah, duduk sebelah dengan Anwar Ibrahim pun dia okey. Eh, saya tak nak. Ya. Siapa berani kata macam tu? Ya? So, dulu Datuk Seri Anwar Ibrahim semua orang tahu dia berani. Erdogan nasihat dia, duduk di Turki lah, tak payah masuk jail. Dia kata no. Saya kena masuk jail Dan kerana tu kita boleh tumpang belakang dia Kita pun pura-pura berani Pasal kita tahu Najib akan tangkap Anwar dulu Dia tak tangkap revisi dulu ya. lah <tian> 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 Saya lagi dia tak tangkap ya. <tian> jadi kita tumpang belakang, belakang Anwar Kerana keberanian dia Sekarang kita boleh tumpang belakang tu Mahdi Kerana dia berani Dia kata ok tangkap saya dulu jadi uh, dari satu segi ada juga faidahnya. tak langsung lah langsung tak ada faedah saya rasa tak tak kena juga soalan uh, saudara tadi saya tak berapa faham pas begitu kuat sehingga pas sendiri boleh tarik orang Melayu gitu maksudnya ya yeah. uh, Kita buat andaian lah ya Andaian lah Kita tak ada tak ada concrete evidence ya tak, tak ada depan kita belum berlaku ya tetapi kita buat andaian, ya dan uh, pandangan saya ini bukan kerana uh, Ini ni saya memberi analisa politik ya jadi tak bolehlah jatuh kuasa disiplin pecat saya saya beri analisa politik ya <laughs> analisa politik saya kalau PAH join dengan UMNO for this coming election dua-dua orang ia akan tolak Jangan tepuk dengan saya-saya lah. Dia tolak ya. <tapi, Tapi kalau pas yang cerah harapan sekarang ni adalah pas kata dia akan bentuk satu blok politik yang ketiga. Dan tujuan dia bentuk blok politik yang ketiga ada dua tiga tujuan. Satu menggerunkan pakatan harapan. <tapi> ya. Yang kedua objektif dia supaya ada pertandingan tiga penjuru. Saya ambil lah dua-dua ni ya, Kerana setiap seagung yang buat kenyataan Saudara Takiri Orang besar dalam PAS Yang buat kenyataan kita kira benar lah ya Pasal PAS parti, parti Islam Dia tak boleh bohong <laughs> Jadi uh, tiga penjuru ya. Kenapa saya saya heran Macam mana PAS nak sangat tiga penjuru ya? Sesetengah kawasan dia mungkin boleh kacau PKR Mungkin boleh kacau DAP Mungkin boleh kacau amanah Tetapi ingat Tiga penjuru dia akan bunuh diri dia sendiri di Kelantan Finish <laughs> Jadi saya duduk Kelantan dengan saya Saya pun kalah <laughs> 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 Jadi Apa sebab nak tiga penjuru Nak tiga penjuru Nak tiga penjuru Saya buat blog kerana nak tiga penjuru What kind of wisdom you are talking about? Ya? Huh? Yeah? Makasih syariah Saya bukan ahli syariah So <laughs> Saya tak boleh Bincang sangat lah Ya yeah. Kecuali ada berbangkit Yang saya rasa Saya boleh komen In general Baik Baik pada sahabat kita Kalau tiga menyuru Kenapa dia nak tiga menyuru Boleh tak saya kata Kemungkinan dia nak tiga menyuru ni Kerana nak bantu UMNO to win the election oh. Oh. Saya tanya tuan-tuan ya -tuan, eh, Saya tak jawab ya. <laughs> Jadi kalau PAS dengar jawapan ni daripada tuan-tuan, saya tanya sekali lagi. Boleh tak saya anggapkan atau tanyakan tuan-tuan pendapat tuan-tuan tujuan PAS buat digerun kerana nak memenangkan BN dalam pilihan akan datang. Oh. Jadi lepastilah saya tuan-tuan jawab ya. Jadi uh, last sekali ya um, apa nama ni uh, uh, kita ni jangan lupa nak tanda tangan ni. Deklarasi rakyatnya So nanti dok bincang banyak bincang banyak balik tak tanda tangan. Hari ni tak apalah tak tanda tangan lagi ya. Tapi bila kita ada nation tour. Nation tour. Saya, saya sukalah ceramah dengan saudara Fizi pun, saya seronok ya. Pasal dia lambung saya lipat, dia lambung saya lipat ya. <laughs> Tapi kalau kita boleh ceramah dengan Tun Mahathir kata-kata pun seronok juga ya. Dan uh, baru ni uh, ada soalan tadi, uh, soalan uh, WhatsApp Uh, siapa jawatan kuasa tu ya semua pihak ada lah ya YB Anthony uh, YB uh, Tony Poh ada, YB Mahfuz ada YB uh, siapa from uh, mana yeah? siapa hari tu, ya siapa itu ya ada lah, ada semua ya jangan bimbang ya uh, saudara saya ni tak saudara tak uh, yang decided baru ni uh, Tony Shamsul Uh, apa nama lagi dua tiga orang lagi lah dan lagi, lain lain lagi lah. Ya. Jadi program pertama adalah uh, lepas 27 hari bulan uh, tour mengelilingi uh, dunia ya. Uh, tapi start di bandar empat negeri saya kira Kelantan, Johor, Sabah dan Kedah. Kalau Tun Mahathir pergi ceramah di Kedah sekali dengan kita-kita, Dua tak lori. Sian dia, duk tak lori. Pasal masa meeting tu dia dia ada komplain. Dia kata sekarang ni nak sewa hotel pun dia depa tak bagi dah. <laughs> nak sewa stadium lagi depa tak bagi. Saya kata tak apalah Tun, kita cari lori, kita hadap ke mana-mana bendang, kita ceramah atau lori tu, orang tengok Tun ceramah atau lori tu, itu pun bonus lah tu. Ya? Yeah? Jadi, insya Allah this is good. I think sikit-sikit adalah faedah dia. Ya? Nak niaga ni untung kita seorang tak boleh juga. Kita share-share lah ya. Ya, yeah, sekian masa baik, lebih luk, silakan Okey, saya nak uh, response kepada pandangan Kak tadi yang menekan bahawa adakah kita ni tak berani lawan <tuh> saya rasa balik kepada persoalan yang beliau timbulkan uh, beliau quote uh, apa yang dikatakan oleh Hisham Syamuddin Rais. saya masih ingat ada uh, kurang 15-16 tahun yang lalu tahun 2000, kalau tak silap dia kata keperubahan di Malaysia ini tak boleh harap pilihan raya kita hanya ada pilihan jalan raya. Ucapan itu yang menyebabkan dia merungkuk dalam uh, Kamunting 2 tahun. Bawa IC Jadi saya persoalan tersebut ialah... Kita kena berterus terang bahawa... Proses perubahan di Malaysia ini... Majoriti rakyat Malaysia dan pendirian kita... Masih melalui sistem pilihan raya. Walaupun kita tahu bahawa sistem pilihan raya itu ada kelemahan dia... Tak bersih dan sebagainya. Tetapi... Secara pokoknya kita masih bergantung, kita masih... Uh, menggunakan saruran pilihan raya itu untuk membawa perubahan kepada kerajaan. Jadi kita kena fikir apakah mekanisma dia, apakah strateginya? Dari segi objektif, saya rasa tak ada apa-apa tak ada apa-apa perbezaan di antara kita dalam pakatan harapan. Semua boleh agree dengan objektif apa yang kita nak capai dengan perubahan kerajaan. Apakah uh, reformasi yang kita nak bawa? Cuma strategi bagaimana sampai ke perubahan kerajaan melalui pilihan raya. Itu yang kita kena fikirkan dalam proses satu hingga dua tahun ini. Kita lihat balik kepada sejarah pilihan raya dalam negara kita ini. Tahun 99, pilihan raya tahun 99, majoriti pengundi Melayu nak ubah bagi sokongan kuat kepada barisan alternatif, kepada PAS, kepada PKM, malah kepada calon-calon DAP. Tetapi pada ketika itu, pengundi-pengundi bukan Melayu, khususnya pengundi-pengundi Cina, mereka takut kepada DAP, eh, takut kepada PAS. Tak berani menyokong barisan alternatif kerana takut kepada PAS. Itu yang menyebabkan bahawa pada ketika itu, majoriti pengundi Melayu nak berubah. Tetapi majoriti pengundi bukan Melayu tidak mahu berubah. Tahun 2013, majoriti 80%, 90% pengundi Cina dan pengundi-pengundi India bersedia untuk membawa perubahan. Nak sebuah kerajaan baru. Tetapi tak cukup ramai pengundi-pengundi Melayu yang nak berubah kerana persoalan pokoknya ialah mereka bimbang DAP. Mereka takut kepada DAP kerana propaganda yang dimainkan oleh UMNO bahawa kalau Pakatan Rakyat menang pada ketika itu, yang akan berkuasa DAP. PAS dan PKI ini kuda tunggangan kepada DAP. Rakan-rakan ha? di depan ini semua ini kuda tunggangan kepada DKI kita boleh arahkan mereka buat apa saja itu propaganda oleh amno yang menyebabkan kebanyakan pengundi-pengundi Melayu atas pagar menyokong memberikan sokongan semula kepada amno barisan nasional dan mereka menang jadi persoalan tersebut ialah, pada hari ini cabaran yang paling besar yang kita hadapi dengan pengundi Melayu ialah bagaimana meyakinkan mereka bahawa pakatan harapan kalau diberikan mandat untuk menjadi kerajaan hak mereka tidak terjejas bagaimana perubahan dalam sistem pentadbiran kerajaan itu akan menguntungkan men masyarakat Melayu juga jadi kita perlukan banyak lagi suara untuk meyakinkan masyarakat Melayu dan saya lihat baru-baru ini salah satu suara orang, um, orang nama dalam AMNO Tan Sri Sanusi Junid bekas Menteri Besar Kedah beliau kata pemimpin-pemimpin UMNO ini sering menakut-nakutkan orang Melayu takut kepada China DAP takut kepada Lim Siang. Dia kata Lim Kee Siang ini tak hebat mana pun. Apa nak takut parti UMNO, parti Melayu yang besar. Takut kepada seorang Cina di EP. Yang patut mereka benci, dia kata, yang orang Melayu patut benci ialah orang Cina macam Jolo. Yang menyanggap kekayaan negara. Jadi itulah suara-suara yang boleh membantu kita untuk meredakan dan meyakinkan orang-orang Melayu. Dan kita perlukan banyak lagi suara-suara macam itu. Jadi pada ketika hari ini apabila kita menghadapi cabaran Kita kena tahu bahawa musuh terbesar kita pada hari ini Ialah Najib By extension UMNO Jadi kita kenalah Memusatkan segala kekuatan Untuk melawan musuh yang bersama ini Kita melihat balik pengajaran daripada sejarah negara China Pada Perang Dunia Kedua Nak melawan Jepun, orang tentera Jepun Kuomintang dengan parti komunis pun boleh bersatu. Bersatu berkerjasama melawan tentera Jepun. Lepas itu mereka perang baliklah. Komunis halau Kuomintang pergi ke Taiwan. Jadi itu persoalan kedua. Tetapi pada ketika ini kita kena mendapatkan segala kekuatan untuk kita meyakinkan majoriti rakyat Malaysia untuk membawa perubahan dalam PIU ke-14. Jadi kita lihat balik. Hari ini nak lawan UMNO Barisan Nasional ini Kita kena perlukan Orang-orang lama daripada UMNO Juga untuk bersama-sama kita Untuk melawan, untuk menjatuhkan UMNO dan Barisan Nasional Kalau lihat dalam pasukan yang akan Menentang UMNO Dalam PIU ke-14, kemungkinan Kita lihat balik, kebanyakan daripada Ahli-ahli tim mawasan akan bersama-sama kami Daripada Datuk Sri Anwar Ibrahim Tan Sri Mat Taib Tan Sri Muhyiddin Yassin ini semua orang timur wasan kecuali Najib sajalah ha, empat, tiga daripada empat orang dalam timur wasan itu lawan Najib sekarang bersama-sama dengan Tun Tata Mahathir kemungkinan jadi itu yang kita harap dapat apa ni memusatkan segala kekuatan untuk bersama-sama kita menghadapi PIU ke-14 untuk membawa perubahan kepada Malaysia Persoalan yang dipertimbulkan dalam uh, uh, apa ni oleh rakan-rakan online tadi, rasa saya, saya dah jawab Uh, walaupun Zaid Ibrahim ada pandangan dia ada tiga calon dan sebagainya kita tetap bahawa pendirian DAP dan saya yakin pendirian Pakatan Harapan juga calon Perdana Menteri kita kalau kita menang Datuk Seri Anwar Ibrahim terima kasih okay, silakan Dr. Zul Ya, yeah. <clears throat> malam ini terbukti lah Bira Rafizi selalu sebut dia beringat dia perasan bahawa orang politik ni memang hebat berhasut tapi malam ni saya rasa tuan-tuan lebih banyak lebih hemat menghasut kami sehingga telondok semua apa yang nak menjadi perancangan kami. Takut-takut nanti tuan-tuan berubah pendirian pula. Tuan-tuan saya kira ini adalah kematangan politiknya. Inilah kematangan politik baru sebenarnya yang sukar untuk kita cari uh, apa perbandingan ya dalam waktu-waktu yang sudah menjadi sejarah dan saya mula dengan menyebutkan betapa saya merakamkan jutaan terima kasih ya kepada anak muda untuk apa nya eh sedari sister Nashita tadi yang mengingatkan kami supaya jangan iyalah jangan terlajaklah dalam bahasa mudah. ya. Ya. Kalau saudara-saudara masih ingat sehari sebelum 4 Mac itu hari Khamis, kami sekretariat Pakatan Harapan ya yang diketuai oleh Ketua Sekretariat Datuk Saifuddin Abdullah saya di sebelah kanan dan YB Anthony di sebelah kiri ya, dibuat satu sidang akhbar yang mengingatkan semua bahawa pakatan harapan ketika itu ya dan itu pun pendiriannya adalah tidak terlibat dalam deklarasi rakyat yang terlibat adalah individu-individu pimpinan daripada parti-parti dan menghitung ataupun tergantung kepada sejauh mana dinamik dan pergolakan ya kemajuan itu akan kita tentukan dan inilah kebijaksanaannya antara lainnya mengambil kira apa yang tuan-tuan dan saudara-saudara sebut supaya kita jangan terlalu ya mengangkat tuan itu dan kami sudah cukup berhati-hati kiranya dan cukup berwaspada namun kami jelas bahawa keterlibatan dan engagement itu adalah sangat penting dan perkara yang telah dan pada awal saya kira kita telah berhujah sebenarnya Beruja, menerangkan, membuat sedikit Bukan menghasut Tapi membuat pencerahan kepada tuan-tuan Mengapa kita wajar Bahkan wajib untuk bersama-sama dalam gagasan ini Jadi kalau Di hujung persoalan itu timbul juga Saya rasa bukan Kecewa tapi sedikit uh, Sedikit kecewa lah Jadi uh, Terkilan mungkin lebih tepat ya. Lalu saya um, Sebutkan juga Ya uh, Tadi uh, ada lagi soalan soalan yang uh, sudah dijawab kan soalan soalan mana pun sudah jawab. Uh, Apa yang tinggal lagi untuk saya jawab? Ada yang tercicir lagi soalan soalan, soalan calon pun sudah dijawab. Jadi saya kira saya minta sungguh-sungguh lah, pemuda perlu mengambil pentas dengan segala kebebasan bertindak mereka. Mereka tidak perlu dikawal dikungkung dan kita pun boleh kita mengatakan bahawa semua bersama dalam gagasan ini tidak menentukan bahawa tindakan tindakan hanya tindakan-tindakan dalam kawalan dan ruang itu yang tertentu saja. Pemuda dengan semangat dengan tenaga mereka saya kira perlu diberikan pengupayaan empowerment untuk terus bertindak. Dan ini tidak bermaksud bahawa ya mereka bercanggah dengan kami. Begitu juga yang lain. Jadi inilah yang dikatakan sebagai the multi front approach. Di semua medan, di semua ruang supaya gagasan ini memang sungguh-sungguh dan saya mengingatkan dalam satu penulisan saya supaya jangan ada siapapun untuk mengambil kedudukan dan posisi grand standing, political grand standing atau menjadi hero ya untuk menjadi seolah-olah dialah menjuarai segalanya. Untuk deklarasi rakyat ini menjadi gagasan rakyat sungguh-sungguh izinkan rakyat dan muafakat rakyat yang menentukan bukan pada akhirnya mana-mana pribadi tertentu. Terima kasih. Baik. Saya rasa kita kena sampai ke penghujungnya round penggulungan dan sebelum saya menyerahkan setiap panel untuk menggulung topik pada malam ni, tak nak gulung dah. Habis dah. Tergulung dah semua. <laughs> Baik. Saya suka untuk mengumumkan pendengar kita selain dalam dewan ni, dewan ni kerusinya muat 114 orang sahaja. So kita minta maaf di atas ketidakselesaan pada malam ini. Pendengar di YouTube daripada JSB mm, Media seramai seribu orang dan pendengar yang mendengar melalui radio bangsa utama seramai 500 orang So ramai yang mengikuti forum kita pada malam ini selain daripada kita yang hadir Baik, jika tak perlu round penggulungan Saya mengucap ribuan terima kasih kepada semua panel yang hadir pada malam ini Berikan tepukan kepada mereka Menggalas tanggungjawab Sama ada berbalik untuk rakyat itu telah terjawab atau tidak Saya pulangkan kepada hadirin Mudah-mudahan kita dapat sampaikan info yang kita dengar pada malam ini kepada kawan-kawan di luar sana sebab saya rasa persoalan masih berjalan di luar sana mudah-mudahan kita mampu menjadi ejen yang menjawab bukan untuk mendoktrin mereka. Baik, mudah-mudahan manfaat kita dapat pada malam ini akan memimpin kita untuk terus membuat perubahan dalam negara kita. Terima kasih banyak-banyak kepada semua. Jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.